Nusantara. Dan sudah itu yang paling kita tahu pada waktu itu melalui SKA kita tahu kan Melaka Aceh dulu merupakan Kesultanan Islam di Nusantara, dan di Melaka pada 1511 kita semua tahu itu adalah tahun 38 bagi kejatuhan Kesultanan Islam Melaka. Dan kita belajar di sekolah kononnya Melaka jatuh pada dulu karena orang Melayu berkaki ayam, pakai keris, pakai topak kan. Walhal sebenarnya pada waktu itu orang Melayu ada yang namanya istinggal, ada yang namanya drakul atau drakul, ada yang namanya pemuras, dan ada yang namanya lela, dan lebih banyak lagi senjata orang Muslim orang Melayu pada waktu itu kan. Agaknya hadirin tahu tak nama-nama yang kita sebut ini? Ada yang tahu? Tengok betapa sekarang kita telah dikaburkan oleh penjajah. Setelah mereka yang memegang sistem pendidikan kita ini, Malaysia. Dan seterusnya lebih baik saya serahkan majlis kepada yang lebih arif pasal sejarah kita ini. Dan tanpa membuang masa melihat tugas dari depan ini, saya persilakan Profesor Manja Dr. Fizi Muhammad Noh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingatkan Izzat tadi dari sini di Sarawak. Ada ke di kalangan hadirin orang tempatan? Ada? Tak dijemput? Maaf pagi ni suara agak hilangan sedikit semua. Macam yang disebut oleh Saudara Izzat sebentar tadi, antara subjek yang value leader, maksudnya syarat dengan nilai. Maknanya sejarah tu boleh diulang, boleh dipersembahkan, boleh diketengahkan berdasarkan kepada apa nilai yang kita nak highlight ataupun ketengahkan. Jadi dia value leader, dia tak neutral, dia tak macam matematik, dia tak macam sains, ilmu-ilmu teknikal, dia neutral sifatnya. Baik. Tapi kalau ilmu sejarah adalah suatu ilmu yang boleh diulang, boleh dipersembahkan dalam bentuk sesuai dengan matlamat yang kita. Jadi kalau kita nak melahirkan suatu bentuk jati diri yang sifatnya Islam, maka sejarah boleh ditengahkan dalam bentuk yang sedemikian. Kalau kita nak melahirkan manusia sekular, kita boleh juga menggunakan sejarah untuk melahirkan manusia yang sedemikian.
Kalau kita nak melahirkan manusia yang syarat dengan nilai-nilai asabiyah, kesukuan, kecenderungan terhadap suku, kaum, bangsa, itu pun boleh melakukan melalui sejarah. Sebab itu sejarah ini adalah suatu disiplin ilmu yang perlu diketengahkan, perlu diolahkan sesuai dengan sebab bagaimana ini dipersembahkan oleh Allah SWT ya. Baik, kalau kita lihat di dalam Al-Quran ada beberapa tonggak paksi, 5 paksi Quran. Salah satu daripadanya adalah sejarah. Hampir 40% daripada ayat-ayat yang Allah Ta'ala sebut di dalam Al-Quran adalah ayat-ayat yang menyentuh sejarah secara langsung ataupun tidak. Ini yang disebut oleh Saudara Rizal masa pembukaan majlis tadi. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardh wanzuru kaifa kana 'aqibatul mukazzibin. Telah berlalu sebelum kamu sunan peristiwa-peristiwa, maka berjalanlah kamu di atas muka bumi dan saksikanlah kesulahan golongan al-mukazzib, golongan al-mukazzibun. Siapa dia golongan al-mukazzibun? Golongan yang mendustakan. Mendustakan apa? Mendustakan kebenaran. Hadza bayanun linnas wa hudaw wa mau'izatan lil muttaqin. Demikianlah kami ceritakan kepada manusia untuk menjadi petunjuk dan mau'izah, peringatan bagi orang-orang yang bertakwa. Nah, dekat sini ya, Allah Ta'ala jelaskan sejarah ini hanya bermanfaat hanya kepada golongan yang bertakwa. Itulah prasyarat untuk kita belajar sejarah. Kalau kita nak meraih sesuatu daripada sejarah, sesuatu yang perlu ada pada kita adalah takwa. Sekiranya takwa ini tidak ada, luput daripada seseorang, maka hampir pasti dia tidak akan mendapat sesuatu manfaat daripada pembelajaran sejarah. Apa yang dipelajari, matlamat yang tercapai, tersasar daripada apa yang dikehendaki oleh Allah dan Rasul ya. Semua bangsa akan menggunakan sejarah bagi mencapai maksud-maksud yang terbatas ya. Contohnya macam Amerika Syarikat. Amerika Syarikat adalah sebuah negara yang mana rakyatnya begitu conscious, cukup kesedaran terhadap sejarah begitu tinggi ya. Tetapi sejarah ini olah untuk mengutarakan atau mengetengahkan American patriotism, American nationalism ya, untuk mengekalkan suatu sikap minda, suatu pemikiran bahawa America rule the world, things like that ya. Tapi bagi kita orang Islam, Allah Ta'ala sebut dah gariskan Al-Quran, hadza bayanun linnas wa hudaw wa mau'izatan lil muttaqin. Demikian kami ceritakan kepada manusia. Kami ceritakan kisah-kisah sejarah agar ia menjadi petunjuk dan peringatan bagi orang-orang yang bertakwa. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Dan jangan kamu merasa sedih, jangan kamu merasa lemah, kerana kamulah sesungguhnya yang paling tinggi darjatnya sekiranya kamu orang-orang yang beriman. Dan kalau kita telusuri sejarah, seolah-olah semacam sudah menjadi hukum. Sesiapa juga yang berpegang dengan kebenaran diperlihatkan seolah-olahnya mereka ini berada di pihak yang kalah. Seolah-olahnya diperlihatkan seperti itu. Sebab itu Allah Ta'ala menunjuk manusia yang bertakwa, yang mendapat pelajaran daripada sejarah, mendapat petunjuk, mendapat peringatan daripada sejarah. Allah Ta'ala pujuk mereka, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Jangan kamu merasa sedih, jangan kamu merasa lemah, kerana kamu dah yang paling tinggi darjatnya di sisi Allah sekiranya kamu orang-orang yang beriman. Mari kita lihat, telusuri sejarah Nabi Musa AS. Sejak daripada hari-hari pertama ni ya. Izhab ila fir'auna innahu tagha. Pergilah kepada Fir'aun, kerana sesungguhnya dia telah melampaui batas. Sejak daripada hari-hari pertama lagi, kita dipersembahkan dalam satu bentuk pertembungan, konflik antara Musa AS dengan Fir'aun. Pertembungan yang berat sebelah ya. Sejak daripada hari-hari pertama
Bagaimana kita lihat Musa AS itu seolah-olah berada di pihak yang kalah, sampai-sampai kepada kemuncak pertembungan ini, iaitu apabila diadakan suatu pertarungan pada hari raya, hari besar, hari kebesaran. Seluruh rakyat Mesir dikerah berkumpul di stadium untuk menyaksikan kemuncak pertarungan di antara Al-Haq dan Batil. Semua ahli-ahli sihir, profesor-profesor pada zaman dulu lah. Profesor ni sebenarnya ahli sihir yang menggunakan ilmu dia untuk menyihir manusia. Dan kalau dulu Firaun menggunakan ahli sihir, maka sekarang rejim-rejim yang ada, pemerintah-pemerintah menggunakan golongan cendekiawan, yang mana sebagian besar mereka adalah golongan akademik, profesor emeritus, ya. Profesor Madya pun termasuk. Dipergunakan untuk menyokong satu rejim yang batil. Begitulah juga Firaun memanfaatkan golongan cendekiawan, ya. Lalu apabila ahli-ahli sihir ini melempar tali-tali mereka, dan tali-tali ini menjelma menjadi ular-ular palsu. Dan apabila Musa AS melemparkan tongkatnya dan tongkat itu bertukar menjadi ular yang sebenar, ahli-ahli sihir yang merupakan golongan yang menguasai ilmu sihir, mereka tahu yang mana sihir, yang mana bukan. Mereka tahu, because mereka adalah golongan yang menguasai ilmu sihir. They know what is, yang mana magic, yang mana the truth. Sebaik saja mereka melihat bahawa ular yang terbit daripada tongkat Musa AS itu ular yang sebenar, apa yang berlaku? Mereka sujud dan mengakui bahawa Tuhan yang sebenar adalah Tuhan Rabbi Musa Tuhan ku adalah Tuhan Musa dan Harun. Dan pada saat itu mereka dijatuhkan hukuman. Dan Firaun ketika itu berada dalam keadaan terdesak, sebab dia dimalukan di hadapan rakyat jelata. Apa yang berlaku ini adalah satu pukulan maut kepada Firaun. Tetapi Haman yang berada di sebelahnya membisikkan kepada Firaun, jangan bimbang kau. Mereka sebenarnya telah berpakat. Ini adalah satu sandiwara yang sememangnya telah disusun oleh Musa AS untuk memalukan kamu dan mengambil alih kerajaan negeri Mesir. Bangkitlah Firaun dan membuat satu ucapan di hadapan rakyat jelata. Wahai rakyat sekalian, jangan kamu terpedaya dengan sandiwara ini. Sebenarnya mereka ini sudah berkomplot untuk menggulingkan aku. Percaya tak rakyat? Percaya tak? Percaya sebagaimana percayanya rakyat pada hari ini. Betul. Jadi dalam keadaan Musa AS hampir menang dalam pertarungan ini pun, dia perlihatkan, dia pertontonkan sebagai pihak yang kalah, kan? Bila saatnya Musa AS menerima kemenangan mutlak? Bila? Pada pusingan yang terakhir. Ibaratnya kalau boxing kau ada 15 pusingan, 14 pusingan Nabi Musa AS dibelasah, ya? Dibelasah semau-maunya. Dan pada pusingan yang kelima, Firaun menerima pukulan knockout KO, bukan TKO, bukan technical knockout KO. Siapa-siapa yang tahu sukan boxing ni tahulah perbezaan antara TKO dan KO. TKO ni tak tumbang, technical knockout hanya kiraan apa? Kiraan mata, kiraan markah. Tapi knockout ni memang tumbang. Sebab itu Allah SWT memujuk orang yang beriman, wala ta'lam. Jangan kamu merasa rendah, jangan kamu merasa lemah. Sesungguhnya kamu adalah paling tinggi darjatnya sekiranya kamu orang-orang yang beriman. Ini semua menjadi azimat bagi kita. Ini adalah ubat, ya, yang mujarab bagi kita yang berada di atas jalan dakwah ini. Kerana jalan dakwah ini, sebagaimana kita bincang semalam, pagi sampai malam, adalah jalan yang penuh dengan duri dan ranjau. Sehingga ada di kalangan kita kadang-kadang merasakan I have enough, I want to quit, kan? Sebab itu kita dipujuk oleh Quran, wala tahinu, jangan kamu rasa rendah, jangan kamu rasa lemah, kamu adalah paling tinggi darjat. Inilah antara buah ataupun natijah daripada pembelajaran sejarah dalam Al-Quran. Baik, kita lihat apa makna sejarah. Nah, kita nak rombak balik. Saya nak ajar kepada akhwat sekalian, kalau dah gelas ini penuh, maknanya kita dah belajar sejarah di sekolah, sehingga
kalau kita ibaratkan ilmu sejarah yang kita belajar di sekolah itu